Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kembali lagi ke channel Bedah Gusti, channel yang akan membedah kisah-kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti pujaan anda. Sebelum bermula, macam biasa, tolonglah like, subscribe dan share supaya setiap kali episod baharu Bedah Gusti ke udara, anda akan tahu. Baik, pada kali ini, tengok baju pun tahu lah kot. Kita nak cerita pasal apa? Kita nak bercerita tentang John Cena. Satu nama yang cukup gah. Boleh dikatakan Cena ini adalah ikon pada lewat tahun 2000. Kalau sebelum tu kita ada Hulk Hogan di zaman Rock and Wrestling era. Lepas tu kita ada Shawn Michaels di New Generation. Kita ada Stone Cold Steve Austin, The Rock di Attitude era. The Ruthless Aggression dan PG era pada tahun 2005 hinggalah ke 2012. Jadi dikatakan Cena ni adalah the face of the company. Kalau kata sebut WWE, terbayanglah muka Cena. Dan pencapaian Cena sepanjang di WWE tidak boleh dipertikaikan. Beliau telah memenangi lebih daripada 25 kejuaraan dan telah menjadi juara dunia sebanyak 16 kali, menyamai seperti legenda Hall of Fame dan Nature Boy Ric Flair. Untuk edisi bedah pada kali ini, kita akan cerita sikit beberapa fakta menarik tentang John Cena. Cena adalah anak kedua daripada 5 beradik dan mempunyai darah campuran Itali, British dan juga Canada. Dan pada umur 12 tahun, Cena dah mula aktiviti mengangkat berat ni kerana waktu itu beliau berhasrat nak membesarkan badan. Salah satu puncanya adalah kerana beliau sewaktu itu kerap dibuli. Dan bagi nak mengelakkan daripada dibuli, salah satu cara adalah membesarkan badan, jadi orang dah tak berani nak buli beliau lagi. Dari situlah beliau mula aktif dalam bidang angkat berat ni. Tak pelik lah bila pada awal tahun 2000 beliau telah mempunyai badan berketul-ketul sehingga menyertai Ohio Valley Wrestling, dan dengan badan yang begitu sado tu, beliau mendapat julukan sebagai the prototype, manusia separuh robot separuh manusia. Itu adalah antara karier awal Cena. Semasa tu mula-mula menyertai gusti profesional. Badan dah sado, maka minat bergusti itu tiba. Beliau dah telah diajak oleh sahabatnya untuk menyertai latihan di Ultimate Pro Wrestling, sebuah pusat latihan gusti yang bertempat di sebuah universiti di California. Beliau pun berlatih di situ. Kalau anda tengok di YouTube, ada satu video latihan awal Cena. Ada Samoa Joe sekali dalam video tersebut. Cena terpaksa merentas daerah untuk ke pusat latihan tersebut, padahal hanya beberapa minit dari rumahnya. Sekolah latihan kendalian Killer Kowalski, legenda gusti, dekat je dengan rumah dia. Dia tak tahu pun dah habis bergusti dekat UPW, baru tahu galat betul Cena. Kalau tidak, beliau dapat berlatih gusti di bawah kendalian seorang legenda dalam industri. Selepas tamat pengajian, beliau menuntut di universiti di California dalam bidang fisiologi. Terus aktif dalam aktiviti membina badan. Cena ni memang ada background dalam fisiologi, jadi tak pelik lah. Sekiranya beliau tak jadi seorang bodybuilder ataupun ahli gusti pun, mungkin Cena juga akan menjadi guru pendidik jasmani anda. Dan selepas itu, beliau juga pernah bekerja sebagai seorang pemandu limousin bagi nak menyara hidupnya pada awal-awal pasca siswazah tersebut. Perlawanan debut ataupun sulungnya di WWE adalah di Chicago, Illinois pada tahun 2002. Sewaktu itu, Kurt Angle telah membuat cabaran terbuka. Siapa-siapa yang nak boleh datang bertemu dengan beliau. Sepatutnya perlawanan tersebut dijadualkan Angle bertemu dengan Undertaker. Tapi malangnya Undertaker pada hari tersebut mengalami flu kena selsema lah. Jadinya tak berapa sihat nak beraksi, dan tempat ni digantikan dengan John Cena yang ketika itu baru nak mencipta nama di WWE. Tampaknya ia berkesan kerana memberi impak kepada kerjaya Cena di WWE. Even selepas di belakang tabir pun beliau mendapat tabir hormat daripada Undertaker sendiri dengan aksi yang dipersembahkan. Rata-rata di situ merasakan bahawa Cena mempunyai prospek yang cerah di WWE. Dan cerita tentang sakit ni, pernah satu ketika dalam satu perlawanan menentang Scott Steiner, Cena kata semasa itu beliau ada food poisoning dan tak macam mana beliau telah termuntah semasa perlawanan tersebut dan tercirit sekali. Kesian Cena. Sebaik boleh cover. Selepas debutnya itu, selang beberapa bulan, Cena mula kelihatan macam dah stale perjalanan kariernya. WWE yang pada asalnya meletakkan harapan yang tinggi kepada Cena mula berfikir dua kali, betul ke ini boleh? Kerana penerimaan dan respon peminat pada ketika itu mula bercampur baur. Penonton macam dah mula jelak dia ni, tak best dia ni. Seperti mana yang anda saksikan dalam dokumentari The Ruthless Aggression, Cena berfikir beliau terpaksa
menjenamakan dirinya semula, dan pada satu ketika Cena ni dia ada bakat dalam rapping ataupun pantun berirama ni lah. Satu ketika di belakang tabir beliau rap dan ia didengari oleh Stephanie McMahon. Stephanie kata, wow, menarik, dan dari situlah bermulanya karakter Doctor of Thuganomics Cena di WWE, dan ternyata ia menjadi, walaupun ketika itu Cena membawakan watak seorang penggusti heel, gusti yang villain, jahat, ia tetap dikagumi oleh peminat kerana aksinya itu bersahaja, spontan dalam promo-promo rap beliau. Dan akhirnya di acara WrestleMania 2004, Cena berjaya menggondol kejuaraan US-nya yang pertama dengan menumpaskan The Big Show, dan dari situ Cena mula menjadi pujaan ramai. Kerana berbakatnya Cena dalam rap ini, pada tahun 2005 beliau pernah muncul dengan sebuah album rap yang berjudul You Can See Me, yang dah tak boleh nampak saya, dan ia telah mengungguli carta Billboard 200 dan menduduki tempat ke-15. Kiranya Cena ni memang berbakat lah. Dan juga salah satu lagu yang terkandung dalam album tersebut, The Time Is Now, digunakan oleh Cena sebagai entrance teamnya sehinggalah ke hari ini. Cena dianggap sebagai seorang jagoh ataupun hero kanak-kanak. Kerana itu beliau mendapat julukan The Fruity Pebbles dan sebagainya. Even peminat-peminat Gusti di era PG ini memperlekehkan Cena kerana satu, beliau tu kelihatan terlalu kuat, Superman, jarang kalah, dan hanya ada 5 gerakan signature saja, orang panggil the 5 moves of doom, dengan 5 knuckle shuffle-nya, dengan STFU, FU dan sebagainya. FU tu, dia punya finishing move itu pada asalnya adalah spoof kepada F5 yang dipopularkan oleh Brock Lesnar. FU tu macam PU lah, kan? Dan akhirnya ditukar seiring dengan perubahan karakter Cena yang mesra kepada kanak-kanak, ditukar kepada namanya Attitude Adjustment. Dan kerana populariti Cena ini, beliau menjadi salah seorang daripada selebriti yang telah pun menunaikan lebih 500 Make-A-Wish Foundation, bertemu dengan kanak-kanak, golongan-golongan kurang upaya, terlibat secara langsung dengan beberapa badan-badan kebajikan seperti American Cancer Society dan banyak lagi. Jadi Cena memang dikagumi kerana aktiviti-aktiviti sosialnya, aktiviti-aktiviti kebajikan dengan penonton-penonton dan juga peminat-peminat ciliknya. Di samping itu, Cena juga merupakan seorang peminat kepada kereta-kereta muscle car ini, kerana Cena ada mempunyai sebuah kereta Pontiac GTO keluaran tahun 1970 dan ada lebih 20 biji kereta tu dekat rumah dia. Dan dia kata dia ada dah cukup kereta untuk menyemakkan kepalanya kalau berada di rumah. Di samping itu, Cena juga merupakan seorang peminat siri Star Wars. Mungkin kita berpeluang untuk menyaksikan Cena dalam franchise Star Wars, siapa tahu. Di samping itu, Cena juga ada beberapa hobi, antaranya seperti bermain golf, menonton perlumbaan kereta NASCAR dan juga bermain catur. Cena juga peminat anime, kan? Anime apa? Kita tak tahulah. Dan juga Cena juga merupakan peminat tegar kepada permainan komputer Command and Conquer. Mungkin yang pernah bermain permainan ini, barangkali satu ketika anda pernah bermain dengan John Cena. Dan Cena dalam satu temu ramah pernah berkata, sekiranya beliau bukan seorang ahli gusti, beliau mungkin akan menyertai tentera laut Amerika. Nampak badannya itu memang sesuai lah jadi tentera laut, kan. Kalau tak jadi tentera laut, akan menjadi seorang guru mengajar anak-anak bermain bola sepak di sekolah. Dan satu lagi fakta tentang Cena, pada tahun 2016 beliau telah mula mempelajari bahasa Mandarin dalam usaha untuk membantu WWE mempromosikan jenama sukan gusti profesional ini ke serata dunia. Even semasa sesi jelajahnya di Malaysia, di Kuala Lumpur pada tahun 2014 pun, seorang wartawan dari Taiwan rasanya bertanyakan soalan dalam bahasa Mandarin, dan Cena menjawabnya dengan begitu fasih sekali. Dan kini setelah masuk tahun 2020, sejak tahun 2002 membanting tulang, memerah keringat dan darah dalam gelangan gusti, Cena nampaknya menuruti jejak langkah rakan-rakannya seperti Batista, The Rock dengan bergelar movie star di Hollywood. Kalau kita tengok beberapa movie telah pun dibintangi oleh Cena, seperti dalam filem Bumblebee, Dr. Dolittle jadi pelakon suara. Dan yang terbaru ini, Cena juga telah menyertai franchise Fast and Furious, di samping beberapa filem-filem keluaran WWE sebelum itu seperti The Marines, 12 Round dan sebagainya. Jadi Cena memang seorang yang, walaupun kalau kita lihat gaya lakonannya
tidaklah senatural The Rock, tapi nampak prospek itu ada. Kebetulan muka beliau pun ada rasa macam Mark Wahlberg kan. Jadi sedang elok itu. Jadi apapun, kita mengharapkan yang terbaik untuk Cena, dan kita berterima kasih walaupun beliau ni sering dikutuk sebagai champion di zaman PG, champion kanak-kanak, tapi kita tidak boleh menafikan sumbangan dan dedikasinya sepanjang bergusti menghiburkan kita semua selama beberapa tahun. Jadi itu saja cerita tentang John Cena. Suka ataupun tidak, kita harus hormat dengan apa yang telah pun dicapai oleh bintang ini. Baik, insyaAllah kita akan jumpa lagi pada edisi akan datang dengan membedah lagi kisah-kisah penggusti lain. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.